Saya kecewa dengan eksklusif pumping praktis yang berlaku sekarang ni dalam celoteh Dr. Anissa. Tentang masalah yang terjadi, pagang anak kekok, bayi tak selesa, hisapan tak betul, nipple crack, rusty pipe syndrome, mastitis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini sebenarnya doktor tak berapa happy ya dengan beberapa kaunseling yang dengan patient yang datang tadi. Ada 3-4 orang yang datang, semuanya masalah yang lebih kurang sama, iaitu ada mati pelam dekat dalam breast, ada yang kena mastitis, you know. Tapi bila kita tengok balik, kenapa dia orang ni semua ada masalah-masalah macam ni? Bila kita tengok, dia orang telah bergantung pada pump. Pump, pump, pump. Ada eksklusif pumping. Padahal anak ada kat sebelah. Dia duduk dengan anak. Masih lagi confinement. Belum lagi masuk kerja. Tapi, dia tak menyusukan anak dia direct. Pump aja. So, jadi, memang agak kecewa lah. Sebab bila anak tu ada kat sebelah, you pump aja. Dia mulalah jadi problem ya, sebab banyak susu-susu baki yang tertinggal ya, sebab pump ni tak sama dengan direct breastfeeding. Susu bila kita pakai pump, pump ni sebenarnya dia buat kita punya breast ni lebih sakit sebenarnya kalau kita hanya bergantung kepada pump. Sebab tu bila kita pergi counseling, kita pergi kaunseling, apa yang kursus kaunseling ke, atau kita pergi ke apa antenatal course ke, kan, antenatal class ke, semua orang diajar bagaimana nak menggunakan hand expression. Okay, so walaupun kita kena pump, tapi kita kena guna hand expression. Okay, beza tau sebenarnya. Kalau bagi breastfeeding direct, okay, breastfeeding direct tu baby tu akan hisap. Ada dua mekanisme. Satu mekanisme what we call that, pumping, macam suction, ya, yeah, suction. Mekanisme yang kedua tu dia expression. Dia guna lidah dia untuk tolak breast imbu atau areola tu ke atas. Bila ada dua-dua mekanisme ni, jadi susu keluar dengan lebih lancar, lebih efektif. Jadi tak adalah susu baki tertinggal. Tapi kalau pakai pump, dia cuma ada satu mekanisme, iaitu suction. So walaupun lah ada katanya ada stimulation, macam seolah-olah baby hisap, ya, dia ada stimulation saja. Tapi dia punya expression dia tu, the pressure, positive pressure yang sama macam tang bagi, ya, tak ada. Tak sama, you pakai apa-apa pump pun tak sama sebenarnya. Okay, so jadi nak tak nak, walaupun guna pump, at the end Mesti express. Okay, memang piece of betul sekarang ni adalah anak ada kat sebelah tapi eksklusif pumping. What for? Anak tu ada kat sebelah, hisap lah, breastfeed direct. Okay, cakap doktor ni tak simpati, tak empati. Okay lah, fine. Okay, so bukan tak empati, simpati. Kalau baby tu tak boleh hisap, tak pandai direct latch, jangan cepat mengalah. Okay, macam doktor pernah post dulu, bagi pakai cawan. Okay, sementara tu express, breast milk tu guna tangan, pump dan guna tangan express while waiting untuk cari kaunselor. Okey, pergi jumpa kaunselor, dapatkan hikmat nasihat. Kenapa bayi you tak nak menghisap directly? Mesti ada sebab. Okey, sebab yang paling biasa doktor jumpa adalah sebab mak tak pandai handle baby. Mak tak pandai cradle baby. Hari ni dah 2 orang tau. 2 orang yang doktor tengok tu pegang baby kekok. Ha, itulah doktor cakap tak pandai pegang baby. Jadi bila doktor ajar balik teknik, ada pula yang memang dah lah tahu kekok anak pertama. Lepas tu bila kita suruh bedung, tak nak suruh bedung. Sebab kekok kan. So jadi bukanlah bedung tu kena pegai bedung selalu kan. Tapi masa time rasa agak-agak kekok, kaki tangan berterabur semua. Jadi kenalah bedung elok-elok,
tegap-tegapkan baby tu, straightkan kedudukan dia semua, lepas tu elok-elok apa ni positionkan, lepas tu dapat pegangan dan teknik yang betul, dapatlah baby tu latching. Kalau dah mak pegang tak betul macam tadi tu, asyik nak terjatuh je baby tu, bontot dia tu, asyik tak tegak lah, tak apa, tak padat, pegangannya tak padat. Jadi baby tu rasa macam takut, macam nak jatuh je. Dia asyik macam terlepas je. So dihisap pun nipple tu sampai luka, sakit. Ya, sebab baby tu bila dia tak dapat rasa safety bila mak tu hold, dia rasa macam takut tau sebenarnya. Takut terlepas apa semua, lala dia gigit mak dia punya breast. Bila gigit, dah jadi nipple crack. Kes nipple crack tadi tu memanglah asalnya pegangannya tak betul, tapi bila doktor tengok sebab dia ada tangtai juga. Tapi sebenarnya bila doktor check balik, tangtai dia tak teruk. Sebenarnya bukannya semua tangtai nak kena potong, semua tak ada. 50% je kalau doktor tengok patient yang ada tangtai yang betul-betul baby tak boleh latch, kita assess properly, teliti betul, tengok-tengok cara dia suction, movement tang dia. Okey, kalau memang dia tak boleh sangat latching, masih tak guna lidah, lidah dia tak boleh lift up against kita punya apa reach tu, ya, apa langit-langit tu, dan baru kita kata okey, baby ni punya tang restricted movement dan dia latch pun memang tak sampailah, lidah dia tak boleh nak tolak. Because kita tahu kan, baby direct latch, baby punya lidah mesti tolak areolata kepada langit-langit ke atas, eh. So jadi untuk bagi positive pressure. Tapi kalau tang tu tangtai, memanglah dia asyik terlepas-lepas. Kalau tak pun dia gigit mak dia punya. So definitely dengan cara cradling yang tak betul, baby tu pun rasa macam mak tak confident, pegang asyik nak jatuh je. Dia rasa mak dia stress, ya, okay. Baby ni dia rasa stress daripada mana? Dia bukan setakat naluri bonding dia rasa mak dia stress, tapi dia rasa bila mak tu rasa stress dekat tangan, tangan ni, tangan kita ni, bila kita tegang, tegang macam ni, baby boleh rasa tau dekat atas ni dengan kepala dia. Masa lipu tu dia boleh rasa stress tu. Dia rasa mak dia tak confident langsung. So jadi bila mak rasa stress, dia tak dia pun rasa stress baby. Jadi dia menolak. At the end dia asyik menggigit mak dia punya breast tu yang nipple crack. Tapi alhamdulillah doktor tengok baby tu pandai sebenarnya latch, walaupun dia ada tangtai. Sebab tangtai dia tak severe, memang ada lidah type 3 tapi tak severe. So jadi tak payahlah proceed pada tangtai. I'm going to wait for another one more week to look for, after I ajar dia macam mana nak latch properly tadi, cara cradling, cara breast massage and then compression. Sebab biasanya kalau budak yang tak latch properly ni, perconfusion tangtai ni, at the end ataupun mak dia pakai pump, ya, tak pakai hand massage, hand expression, at the end mak dia boleh dapat rusty pipe syndrome.